500 ambil dekat sini. 500 ambil dekat sini. Lagi 500 ambil dekat sini. Strategic investment. Ya. Yeah? Kenapa kena ada strategic investment termasuk medical card? Tadi kita kata, kau simpan 500 satu bulan, 6000 satu tahun. Kalau kau simpan 5 tahun baru 30000, kalau kena sakit jantung kena 50000. Itu duit sakit jantung hospital you jangan simpan. Sebab you tak boleh cukup itu nak cover you punya jantung punya problem. Sebab tu you kena ambil medical card. Ini aku tak payah aja. Ini sumpah aku tak payah aja. Aku tak pernah aja pun medical card. Dah yang tiba-tiba tahu. Exclusion. Oh, berapa exclusion? Medical card. Ada pergi kelas tak? Masa dulu masa ini. Tak ada. Ada exclusion tak? Okey. Kalau saya ambil saya demam, boleh tak cover medical card? Ah, tengok dia tahu. Berapa lama tak boleh? Berapa lama tak boleh? Ha? Saya baru beli medical card. 1 juta punya cover. Saya demam. Boleh masuk hospital? Boleh. Demam panas boleh tak lepas sebulan? Boleh. Viral fever boleh. Nampak? Nampak tak? Dekat sini lah selalunya nanti gaduh. Dulu kata semua boleh. Dunia akhirat. Dunia akhirat. Kan tak boleh pula. Akhirat memakai apa? 100 klien yang faham dapat medical card claim, tak ada masalah. Ada seorang aja maki kau sebab tak dapat. Oh, pisang. Viral. Ni. Lebih teruk pada gaut tu, lebih serangan dia. Ya. Menanak telinga ni, dia jampinya kita. Cilak ke kau, boleh kata tak bunuh, boleh kata. Masa habis premium aku bukan main lagi tu, dunia akhirat boleh cover. Sebab tu saya tak buat medical card. Saya belum lagi cerita ke depan. Saya cerita yang tengah-tengah aje. Dia akan revise tak dia punya premium? Padan muka sebab korang semua overclaim. Betul? Ada tuala lah, ambil lah. Ada ambil makanan sedap lah. Lepas tu makanan murah, ambil lah apa ni. Fish and chip lah. Betul? Tukar cadar. Tukar lagi cadar lah. Bila extend satu hari lah. Nak menenangkan healing-healing lah. Healing kan? Betul? Sebab tu saya kata ada grey area dekat sana. Sebab dia terlalu banyak exclusion. Terlalu banyak. Bukan semua kawan. 100 claim semua okey dah ya. Satu kata no. Aduh. Kita kena nyanyi sakitnya tu di sini di dalam hatiku. Sakitnya tu di sini. Jadi takut tak jual medical card? Oh. Ya, itu belum lagi dia ada sakit tak bagi tahu mampu lah kau. Aduh. Clawback. Clawback promotion. Tanya Patik lagi. Negatif terus. Tes. Terus nyanyi. Bara yang panas membarang. Sanggup. Aduh. Faham saya tu lah. Tu lah yo. Malam terakhir tu lah. Soal RM20. Okey dah. Jadi dekat sini kita kena ada. Selepas ambil medical card, duit bakinya kita kena cari tempat yang boleh memberikan keuntungan kepada duit yang kita laburkan setiap bulan. Sebab kita kena pakai banyaklah dekat sini kita pakai unit trust atau ikut suka di mana saja yang kita selesa. Sekarang ini kita ada banyak RPS. Tapi cari yang stable. Kalau kita tidak jadi my airline. Duit pelanggan dia tak bayar, kapal terbang dia boleh beli. Kerajaan dah dulu pun boleh luluskan. Betul. I serve. Ya. Yeah? Okey. Kemudian barulah kita pergi yang ke 4. Jadi yang tadi tu dia orang jual bawa ketiak dengan bawa dagu ni. Ha, ni yang hibah dan sangat tu. Janggut dia. Ini dengan ni. Dua ni dia kata sayalah pakar insurans sebab saya 4 tahun berturut-turut jadi MDRT. Jadi MDRT tu requirement cukup jadilah MDRT. Ya. Yeah? Oh, saya adalah doktor pakar. Gaut saja. Yang lain tak beti. Ketik mana tak beti.
Jadi kita kalau boleh biar kita tahu semua, lepas tu baru kita buat pengurusan. Nanti dekat sini kita belajar di mana pengurusan kita nak pergi. Saya punya kitab belajar macam ni. Lepas tu saya tak reti belajar, ambil sikit-sikit, ambil dagu, ambil keri, tak reti ni. Tak reti teman. Tak reti. Tapi saya tak tahu lah, dia mah lantak lah, dia pun belajar macam tu. Macam mana bang? Tak reti. Ada pangkangan ni Arif tak ada. Okey. Kemudian baru kita pergi kepada retirement planning ataupun Rolls Royce program ataupun retire rich. Dekat sini kita bagi tahu 30% orang meninggal dunia sebelum umur 60, kita bimbang tapi dah ada protection, okey. Tapi yang kita lagi bimbang besar-besar tu dia 70% tak mampu-mampu. Ni yang kita mampu. Ya. Lift tu lah. Kasarnya bahasa. Baru dia mau faham. Kita cuma kita perhati di kampung. Banyak tak orang tua-tua yang tak mati-mati. Tak mati-mati, kemudian melarat dan menyusahkan anak-anak. Saka ni. Ha, saka. Ada saka. Bukan dia tu saka, dia tu jadi puaka pula. Ya. Anak sampai meluat. Pasal puan anak keluar? Asyik dia je kena ketangguh. Anak ramai 10, aku je tangguh seorang-seorang. Berbunyi juga. Jam-jam nama tu pun tak ikhlas. Pun tak dapat apa. Baik main ikhlas. Ya. Dia kena nyanyi lagu. Takkan pun ikhlas. Okey, sambung. Jadi kena ada retire rich. Jadi kalau nak cerita satu semester ni. Topik ni saja retirement planning. Ya, ada 8 dana untuk persaraan. Banyak cerita dia. Anda ringkas baca dalam apa? Sajid Tolani. Dia bagi ringkas-ringkas. Saya dah bagi ringkas juga 10 ringgit satu hari, 100 ringgit satu hari. Sebab tu saya permudahkan. Sebab tu saya banyak tumpu dekat sini, sebab dekat sini di celah keram, celah kelekang ni orang tak tahu pandai nak buat. Ni, susah ni. Jadi kita buat yang ni sekali dapat besar. Bang, RM300 atau RM3000 satu bulan. RM36,000 satu tahun. 10 kes je ada hati. Oh, dia. Demo kena 100 kes. Ha? Berjanggut. Tapi dia yang dia beli. Tak ada. Amin. Sana. Ferrari lah demo. Korang, Honda Cub lah. Honda apa? Cub. Honda Cub. Honda Cub. Boleh? Tapi saya bukan nak kata tu. Walaupun dia kata kat saya tak mau kata. Saya nak bagi tahu. Kita jangan marah orang yang fahamnya takat tu. Jangan marah. Cuma saya bagi gambaran pada anak buah saya. Kenapa pendekatan saya berbeza? Sebab kita faham the whole structure. Ya, kita benda ni kita mengaji, kitab tu habis. Kutubu sitah tu, 6 kitab tu, kita kantam semua dah. Baru boleh sembang pasal hadis. Ya, dia ada hadis yang mana dimasukkan oleh hadis yang lain. Contoh. Ada tu hadis Nabi bagi tahu, jangan kamu menulis apa-apa pun daripada aku, melainkan Al-Quran. Pening juga ya. Jadi maka hukum haram nak menulis hadis. Habis tu macam ni? Habis tu macam mana? Member tu baru ijazah. Oh, tahu sikit. Macam mana? Nak kena tanya ada huraian dia. Al-Quran tengah sarat turun. Al-Quran ini, Allah ini orang dia cemburu. Lebih cemburu daripada perempuan. Ketika aku dan ayat aku turun, aku tidak nak dengar ayat-ayat lain. Maka Nabi kata, tak boleh tulis hadis sebagainya ketika ayat Quran tengah tulis. Jangan tulis tu. Tapi bila dah selesai, daripada Al-Quran itu perlu pada penerangan hadis. Jadi boleh ke tak ada tulis hadis? Boleh. Tapi selepas daripada selesai Al-Quran. Jadi, kalau kita ambil dia juz iya, susah. Sebab tu kita mengaji, kena bagi katam semua ni. Kalau tak jual medical card, mana kamu tidak, bukanlah orang insurans.
Walaupun kau MD Haji, jangan cakap gitu. Hadis baru. Jangan. Itu ayah pin tu. Contoh, Ali Baru kata, kalau tidak berkuda-kuda, mana tak kuat kita punya silat. Jangan. Silat cakap kata berdiri tegak je lagi kuat. Kiam. Ha, kalau dah berkuda-kuda tu kan. Kuda yang mana? Kalau tidak jadi macam isteri suka faham. Ya, dia kata tuanku pegang tuju dia. Dia patik yang gelik dia. Ha, tu suka faham kata. Tu dapat Pakistan lah. Tak faham. Sultan bukan kan? Ya dah timbul semua makan dah berubur kan. Ha. Dia kata orang-orang Cina dia tak faham dia tadi. Ini. Last kali baru kita ada. Okey. Sebenarnya saya tak boleh panggil ni hibah. Saya panggil ni protection. Ya. Yeah? Sebab itu hibah sebenarnya ada dekat sini. Last. Hibah. Ini kita panggil hibah and estate planning. Baru panggil hibah. Contoh, yo. Katakanlah bapak teman, bapak kongor dulu ada tanah. Dia ambil tanahnya oleh ECRL. Dapat 27 juta. Asyuk. Tak benda tu mungkin boleh berlaku. Dulu tanam sawit bodoh gitu je. Tak tahu hasil dia macam mana. Sawit pun dah letuk dah kan. Tiba-tiba tanah tu nak buat jalan ke tapi. Dapat 27 juta. Macam kawan saya di Kelantan. Dapat 27 million. Tak tipu. Tapi dia tak kahwin lagi. Kuza Ahmad nama dia. Kuza? 38 tahun. Mungkinlah. Muda lagi. Tapi dia memang cari duit ayah. Memang otak dia cari. 27 juta. Masa tu saya akan jumpa. Sebagaimana nanti saya akan pergi dengan Dayah dan 2-3 orang lagi jumpa dengan Haji Nasuha ni di Johor. Nanti kita akan jumpa. Dia ada 2 bilion aset. Allah Akbar. Anak ada 9. Isteri ada 2. Nanti saya akan jumpa. Nanti saya akan bagi tahu. Hibah estate planning abang, isteri, katakanlah dapat 27 ni. Anak dua eh? Dua ke tiga? Dua. Pasti? Dengan mak lain tak ada? Agak kalau dapat 1 juta, dapat tak mak lain? Ke mana kajok? Jangan buat dulu. Hibah dulu. Budak-budak jangan bagi banyak-banyak. Bagi 1 juta. Cuka lah. Mak dia bagi 3 juta. Ah, emak lain. 1, 2, 5, koma ambil 2 juta. 20 million lagi kita cerita pasal investment. Nanti kita akan pergi ke sini. Investment. Kan? 20 juta, okey. Pertama hibah dulu. Ya? Yeah? Anak pertama siapa nama? Ismail. Cakap dia Ismail. Abah bagi ke koma 1 juta. Tapi koma tak boleh ambil duit je. Boleh ambil lagi 10 tahun. Duit ni biar dia berkembang. Gunakan untuk 2 perkara. Pertama untuk belajar. Kemudian kalau abah dah tak ada, atas nama kamu, kamu dah boleh pakai duit ni untuk belajar ataupun nak memulakan perniagaan. Faham dulu. Sekarang belum faham. Tapi kalau dia bagi duit, dia faham. Dia faham. Auto faham. Ya. Dan kapur ke dia, kalau jadi apa-apa kepada abah, gunakan duit ni untuk 2 perkara. Pertama untuk belajar. Katakanlah kamu ni pandai macam abah tiba-tiba. Kan? Dapat scholarship lah sangat. Gunakan duit 1 juta, akan jadi 2 juta dan sebagainya ni untuk memulakan perniagaan. Best, Izzah, Man. Kalau kamu sebagai bapa ada RM27, takkan tak nak bagi anak RM1? Tapi nilainya 1 juta. Kau bayar Farah Kruzi yang McDonald tu kan 1 juta seorang anak. Macam mana dia jalan? Sebab kan? Dia tak tahu nak jalan macam mana. Dia tak tahu nak jalan macam mana. Ha, ya? Sebelah Starbucks atau sebelah lagi bawa iPad. Kenapa tu? Kenapa macam tu?
Pindah KL tu. Seorang anak sejuta bang, ya. Tiba-tiba. Okey, sambung lagi cerita. Kenapa bagi si tiga? Mak minta setuju dia. Awak saya bagi 3 juta. Allah abang. Abang. Baik abang. Abang nak macam mana malah ni kita buat. Cukup duk. Cukup duk malah dia abang nak macam mana. Bawang. Cukup bawang. Cukup pisang. Semua. Atas cukup duk je saya bagi kat abang. Buat settle? Settle. Selebihnya kita letak dalam investment. 2 juta ni simpan dalam kocik. Saja simpan dalam current account. Boleh swipe pakai black card tu bila-bila. Kan? Kalau berasa nak ambil Ferrari, shock 1.2 million. Shock. Kan? Kalau nak EQV tu, shock. Black card, trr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 
Masa dia swab tu, dia kata dia gigil. Sekali pun, wuih, boleh. Aku kejut. Kata bos? Rahman Yassin. Oh, Cikgu Rahman. Mercedes E280. Cikgu Rahman. Cikgu Rahman. Okey. Jadi, ini kita panggil hibah untuk anak tersayang. Kita buat cash dulu. Lepas tu, baru kita buat property. Property kita panggil Ibrahim. Dia bagilah. Lepas tu, senang aja Ibrahim. Apa-apa yang kau buat itu, satu untuk kepala bapak kau, satu lagi untuk kepala bapak aku. Senang aja. Katakanlah komisen dia RM200,000. Kau ambil RM100,000. Aku RM100,000. Aku tak mau tahu. Aku tahu, settle. Senang ada ya? Main kepala bapak aja. Satu untuk kepala bapak kau. Ini untuk kepala bapak kau. Ha. Kat mana yang susah? Janganlah jadi pakar semua perkara. Semua kita nak buat, tak boleh. Kita pun nak bertukar masa ni. Tuk, tekan tukar. Oh, aduh. Bukan dengar. Dia bukan kerja kita. Indah tu ketuk sampai borak je. Oi! Sebab main lalu kan? Atas rumah dengan memaku. Sekali main yang dia lalu. Main seksi waktu tu dengar. Tak dengar dia lalu kan? Aku tengok dia pernah dukun. So aku nak terpukul tangan kau kan? Sebab tu dia tak pukul, dia tahu kan? Confirm guna tangan ni. Okey, yang ini kita panggil family takaful. Family takaful. Ataupun personal insurance. Ataupun personal takaful. Dia complete, dia ada protection untuk diri dia. Ada. Dia ada education untuk anak dia. Ada. Dia ada buat medical card. Ada. Dia buat strategic investment. Dia buat retirement. Last kali buat hibah. Asset planning termasuk segala property dia kita buat. Jadi lepas tu apa kita akan cakap? Well done, brother. Settle. Silakan duduk.